Hari ini kita akan membincangkan sejarah tingkatan 2, bab 6, Kesultanan Johor Riau. Perbincangan kita hari ini ada dua bahagian mengikut subtopik 6.1 hingga 6.2. Cuba anda bayangkan, anda sedang membina sebuah hub perdagangan antarabangsa yang sangat kaya. Jalan laut dipenuhi ratusan kapal dagang dari seluruh dunia. Tapi pada masa yang sama, ada 3 empayar berbeza sedang cuba menghapuskan anda dari peta dunia. Wow, itu bunyi macam sesuatu yang hampir mustahil untuk bertahan, kan? Ya, kedengaran sangat mustahil. Namun, itulah realiti yang dihadapi oleh Kesultanan Johor Riau. Hari ini, kita akan membawa anda melihat bagaimana sebuah empayar baru bangkit daripada warisan Kesultanan Melayu Melaka. Betul. Dan apa yang membezakan kerajaan ini adalah strategi mereka. Kehebatan empayar ini bukan sekadar kerana nasib, ya. Kerajaan ini tertegak kerana keupayaan luar biasa para pemimpinnya mendepani pelbagai ancaman musuh. Sambil menahan asakan musuh ini, mereka berjaya membina sebuah pusat perdagangan dan pusat persuratan Melayu yang paling unggul di alam Melayu. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1 pengasasan Kesultanan Johor Riau. Jadi, mari kita fahami macam mana semuanya bermula selepas kejatuhan Melaka. Kerajaan ini diasaskan oleh Raja Ali. Ya, Raja Ali. Baginda mula menggunakan gelaran Sultan Alauddin Riayat Shah I pada tahun 1528. Tindakan pertama baginda adalah menitahkan Bendahara Siri Naradiraja untuk menghimpunkan rakyat dan membuka negeri di pesisir Sungai Johor. Dan pemilihan lokasi ini adalah satu pergerakan yang sangat pintar. Pusat pemerintahan pertama dibina di Kota Kara, Pekan Tua. Oh, Pekan Tua. Saya sentiasa tertanya-tanya tentang pemilihan lokasi ini. Maksud saya, mengapa Kota Kara? Ada sebab yang kukuh dari segi geografi. Namun, di sekelilingnya, kawasan itu berbukit bukau. Aha, benteng semula jadi. Tepat sekali. Bukit bukau ini menjadi benteng pertahanan semula jadi. Ia menghalang pandangan musuh dan menyukarkan serangan. Ya, ia keseimbangan yang sempurna. Tetapi, walaupun lokasi itu kebal, kedaulatan mereka digugat oleh 4 cabaran besar. Cabaran yang pertama ialah persaingan Johor Aceh Portugis atau dikenali sebagai Perang Tiga Segi. Kejap. Saya ada sedikit kekeliruan di sini. Portugis baru tawan Melaka. Kenapa Aceh tiba-tiba masuk campur dalam peperangan ini? Ini kerana setiap pihak ada matlamat yang bertembung. Kesultanan Johor Riau mahu merampas semula Melaka. Aceh pula menyerang Johor dan Portugis kerana kebangkitan mereka ini menggugat perdagangan Aceh. Manakala Portugis menyerang Johor kerana wujudnya pakatan antara Johor dan Aceh. Wow, jadi mereka sentiasa perlu lawan dua musuh yang berbeza. Itu baru cabaran pertama. Apa pula yang kedua? Cabaran kedua ialah Perang Johor Jambi. Perang ini bermula dari tuntutan wilayah tungkal dan akhirnya tamat dengan kemenangan Johor pada tahun 1679. Aha, dua perang besar dengan kuasa luar. Bagaimana pula dengan dalaman kerajaan? Itu cabaran ketiga, iaitu konflik pembesar. Dan cabaran keempat muncul dalam bentuk ancaman Raja Kecil. Ancaman Raja Kecil. Ini sangat dramatik. Beliau mendakwa dirinya Putera Sultan Mahmud Shah I. Betul, pada tahun 1718. Ya, dan apabila menang, beliau mengisytiharkan diri sebagai Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah. Jadi kalau kita kumpulkan semua ini, dari Perang Tiga Segi hingga Raja Kecil, kita nampak kerajaan ini sentiasa berada dalam posisi diserang, kan? Dan ini melontarkan satu persoalan. Bagaimana sebuah kerajaan yang sedang diserang dari pelbagai arah mampu bertahan? Ia macam permainan catur di mana Kesultanan Johor Riau sentiasa ditekan. Di sinilah letaknya strategi luar biasa kerajaan ini. Taktik paling utama mereka adalah pemindahan pusat pemerintahan. Mereka pindah ke mana? Mereka memindahkan pusat pemerintahan sentiasa di sepanjang pesisir Sungai Johor dan kemudian ke Kepulauan Riau Lingga. Pada pandangan pertama, tindakan memindahkan ibu kota ini nampak macam tanda kelemahan, kan? Macam mereka asyik lari. Memang nampak begitu, tetapi sebaliknya ia adalah satu muslihat ketenteraan yang dinamik. Tujuannya adalah untuk mengelirukan Portugis dan Aceh. Ibarat taktik gerila. Dan di setiap lokasi baharu, mereka terus membina kota pertahanan. Contohnya Kota Kara tadi.
Kota itu dipagar dengan pancang kayu besar setinggi 12 meter. Wow, 12 meter. Ya, dan dilengkapi meriam. Pertahanan fizikal memang hebat. Namun mereka juga guna strategi diplomatik. Kesultanan Johor Riau mengadakan hubungan dengan Belanda. Fakta yang menarik tentang ini, mereka mengadakan perjanjian persahabatan di atas kapal Belanda bernama Orange pada tahun 1606. Di atas kapal. Ya, unik kan? Dan Johor membantu Belanda menyerang Portugis di Melaka. Mereka membuat tapak meriam, menggali parit kubu dan menaikkan semangat tentera sehingga Portugis tewas pada Januari 1641. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2. Kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Selepas menyingkirkan Portugis, Kesultanan Johor Riau bangkit menjadi sebuah pusat perdagangan yang sangat unggul. Asasnya adalah kedudukan strategik di selatan Selat Melaka. Ini menjadikannya tumpuan pengumpulan barang. Cuba bayangkan kesibukan pelabuhan Johor Riau, terutama di Riau. Ada dalam 500 hingga 600 buah kapal dagang berlabuh. 500 ke 600 buah. Itu sangat sibuk. Ya, dan saya menyedari satu corak yang menarik di sini. Pedagang Jawa sengaja memilih Johor kerana mereka tidak berminat berdagang dengan Portugis di Melaka. Aha, ambil pelanggan musuh. Betul. Pedagang dari China, Gujarat, Inggeris dan Siam yang membawa beras turut tertumpu ke sini. Mereka berdagang lada hitam, sutera dan kelembak. Kelembak. Ya, kelembak ini sangat berharga sebagai wangian dan antioksidan. Teruskan kemudahan pelabuhan untuk kapal sebanyak itu bukan mudah. Pelabuhan ini menawarkan kemudahan yang sangat canggih. Contohnya, pembinaan gudang bawah tanah. Gudang bawah tanah, untuk apa? Semata-mata untuk menyimpan barangan demi mengelakkan kebakaran. Oh wow, rekaan yang genius. Dan mereka juga ada sistem mata wang pelbagai jenis kan? Betul. Wang emas dipanggil mas, perak dipanggil kupang, dan timah dipanggil katun. Shah Bandar pula menguruskan ukuran, timbangan dan cukai. Sistem yang sangat tersusun. Dan ada sistem naungan. Melalui sistem ini, pedagang mendapat naungan daripada pembesar seperti bendahara atau temenggung untuk berlayar tanpa gangguan di Selat Melaka. Jaminan keselamatan VIP, saya berasa amat kagum dengan peranan orang laut dalam hal ini. Mengapa dengan orang laut? Saya melabelkan mereka sebagai pasukan elit pelbagai guna. Mereka ini pengawal pelabuhan, penunjuk arah, tentera laut dan pada masa yang sama sangat mahir membina kapal pesisir pantai. Ya, macam kolet, banteng dan penjajab. Betul, kemahiran mereka tiada tandingan. Dan kejayaan ekonomi ini membawa kepada kejayaan intelektual. Selain perdagangan, Kesultanan Johor Riau adalah pusat persuratan terulung di alam Melayu. Intelek berkembang selari dengan kekayaan. Mereka menghasilkan karya agung kan? Karya bahasa Melayu yang mencetuskan sistem nilai dan pandangan hidup. Tepat sekali. Naskah seperti Sulalatus Salatin dan Hikayat Hang Tuah diiktiraf oleh Daftar Ingatan Dunia UNESCO. Pencapaian antarabangsa. Ini banyak disumbangkan oleh tokoh seperti Tun Sri Lanang. Boleh beritahu nama penuh beliau? Ya, Tun Muhammad bin Tun Ahmad Paduka Raja. Beliau adalah bendahara Johor yang menyusun dan menulis semula Sulalatus Salatin. Dan ada karya lain secara ringkas macam Tajul Salatin, Tuhfat Al-Nafis dan Gurindam 12. Semuanya melambangkan peradaban mereka yang tinggi. Jika kita simpulkan, Kesultanan Johor Riau berjaya mewarisi kegemilangan Melaka dengan kebijaksanaan, taktik pertahanan, pengurusan pelabuhan entry port yang cekap dan kehebatan tokoh persuratan. Kesultanan ini berjaya mengekalkan kedaulatannya. Kegemilangan ini adalah warisan berharga yang menzahirkan semangat cinta akan negara untuk warga negara Malaysia wujudkan semula pada hari ini. Terima kasih kerana bersama kami. Jumpa lagi.